dimainkan ini ialah lagu kebangsaan kerajaan Siam lama. Digunakan sebagai lagu kebangsaan mereka mulai tahun 1852, muziknya diambil dari lagu kebangsaan Britain. Dalam satu lawatan rasmi Raja Chulalongkorn ke Singapura pada tahun 1871, rasa janggal mula bangkit apabila lagu UK dan lagu Siam dimain dalam majlis rasmi. Persamaan melodi lagu membuatkan baginda membuat keputusan untuk mencari lagu kebangsaan baru untuk kerajaan Siam. Beberapa minggu selepas itu, sebuah lagu Thai dipilih untuk dijadikan lagu kebangsaan yang baru. Sebenarnya, melodi lagu God Save the Queen dari UK ini pernah diadaptasi sebagai lagu kebangsaan bukan sahaja di Siam, tapi juga di banyak negara. Jerman, Greece, Rusia, Hawaii dan beberapa negara lain pernah mengambil lagu ini untuk penggunaan tempatan. Liriknya diubah mengikut penggunaan di negara masing-masing, tapi melodi lagu kebangsaan untuk semua negara ini pada suatu ketika memang sama. Sekarang, cuma negara Liechtenstein masih menggunakan melodi lagu yang sama dengan UK. Negara yang lain telah pun menukar lagu kebangsaan mereka untuk mengelakkan kekeliruan dan bagi mendapatkan identiti kebangsaan sendiri. Pernah Malaysia dipersenda sebab dituduh mencuri lagu negaraku dari lagu Terang Bulan. Tapi sebenarnya lagu Terang Bulan itu pun dikatakan diambil dari melodi lagu lain dalam bahasa Perancis. Cerita pemilihan lagu negaraku melalui kisah unik, menjangkau dari Pulau Seychelles ke negeri Perak, di mana Sultan Idris mengisytihar sebuah lagu rasmi negeri itu sekitar hujung kurun ke-19. 6 dekad kemudian, pada masa negara kita hampir mencapai kemerdekaan pada tahun 1957, akhirnya diputuskan untuk mengadaptasi melodi lagu negeri Perak itu sebagai lagu kebangsaan negara kita yang baru. Langkah mengambil lagu-lagu dari luar sebagai inspirasi untuk dijadikan lagu kebangsaan sebenarnya bukanlah perkara asing. Finland dan Estonia sekarang menggunakan melodi yang sama untuk lagu kebangsaan mereka, cuma liriknya berbeza. Mungkin ramai tak tahu, kedua-dua negara ini berkongsi banyak persamaan budaya. Jadi, bagi mereka, berkongsi melodi lagu kebangsaan bukanlah masalah besar. Apa yang menarik, lagu ini digubah oleh seorang imigran Jerman dan melodinya dikatakan sama dengan sebuah lagu keramaian yang sebelum tu dah lama dikenali di negara asalnya. Selain itu, Afrika Selatan, Tanzania dan Zambia juga menggunakan gubahan melodi yang sama untuk lagu kebangsaan masing-masing. Lagu mereka diambil dari sebuah puisi di Afrika yang melambangkan semangat dan harapan pembebasan masyarakat di sana. Pada suatu ketika, Zimbabwe dan Namibia juga menggunakannya dalam lagu kebangsaan mereka, tapi telah pun masing-masing menggunakan lagu yang baru sejak dekad 90-an. Lain pula di Cyprus. Negara ini tak ada lagu kebangsaan sendiri pun. Ini tidak dijadikan satu isu sebab selama ni mereka menggunakan sama ada lagu kebangsaan Greece atau Turki sebagai lagu mereka. Penghormatan tetap diberikan walaupun menyanyikan lagu kebangsaan milik negara lain. Sebuah lagu kebangsaan sudah biasa dimainkan di upacara kesukanan, ketenteraan, di sekolah-sekolah dan majlis-majlis umum. Ia berfungsi melambangkan tradisi, sejarah, aspirasi dan kepercayaan rakyat sesebuah negara. Boleh dilihat, ia membantu membangkitkan perasaan patriotik di kalangan warga negara dan menyatukan rakyat. Pemilihan lagu kebangsaan setiap negara masing-masing melalui proses yang tersendiri. Ada yang mengupah komposer untuk mengubah lagu khas untuk dijadikan lagu kebangsaan. Ada mengadaptasi lagu nyanyian umum
dan popular bagi memudahkan penerimaan rakyat terhadap lagu kebangsaan yang baru. Melodi lagu kebangsaan US contohnya diambil dari lagu tema sebuah persatuan sosial yang aktif di London. Selain itu, ada negara telah menukar lagu kebangsaan berkali-kali di atas sebab-sebab sejarah, peredaran zaman, keperluan politik atau sentimen negatif terhadap lagu yang sebelumnya. Thailand sekarang ni pun tidak lagi menggunakan lagu dari tahun 1871 tadi dan sudah beberapa kali bertukar lagu kebangsaan. Ini sebenarnya bukanlah perkara besar kerana identiti dan penyatuan semangat kebangsaan tetap perlu dikekalkan dan mana-mana lagu kebangsaan rasmi pada masa itu tetap perlu dihormati. Dari mana sumber lagu itu tidaklah begitu penting. Apa yang perlu ditekankan ialah peranan sesebuah lagu kebangsaan dalam membentuk identiti sesebuah negara dan menyatukan sentimen patriotisme di kalangan rakyat.